everybody. Okay, so welcome back to our second topic of evidence. So, but before that, I want to congratulate every one of you that have been complete watching and learning topic 1, audit documentation. So, this time around, we are going to learn a new topic which is audit evidence. Okay, so welcome back to the class. Okay, sarangi. Macam kartun tu buat kan? Sarangi korang. So, let's learn together. Okay, but before that, I would like to make some revision on topic 1, audit documentation, because you have to understand the audit documentation first before we going for a new topic, audit evidence. So, in last topic, you have been learned about define and purpose of audit documentation. Why do we need to do an audit documentation? And number 2, you also learn about the definition of audit program, which is audit program is a list of step-by-step for auditor to doing their job kan. Alright, so dan you all juga dah belajar tentang advantage and disadvantage. Okay, untuk audit program ni, you should remember that kita ada macam-macam proses audit dekat Malaysia ni ataupun dekat real world luar lah. Dekat real world ada macam-macam jenis audit program. Contohlah, kalau klien kita suruh kita lantik firma audit kita untuk membuat audit cash and bank balance, check sama ada duit cash dekat firm tu betul ke tidak nilai dia. Adakah cara pembayaran, pengeluaran cash dan bank tu ikut peraturan ataupun tidak. Okay, so ataupun klien lantik kita sebagai auditor untuk tolong checkkan dia punya sales process. Okay, jualan, audit jualan. Betul ke tidak proses mereka tu ikut prosedur yang ditetapkan. Jadi kita ni sebagai auditor, audit luar kan, kita tak tahu tentang company tu punya proses, prosedur, cara-cara, how they record, apakah prosedur. Kita tak tahu. So what do we need is audit program. Okay, audit program ni lah yang disediakan oleh klien. Okay, sepatutnya klien yang sediakan. Tapi kalau mereka tak buat, kita sebagai auditor boleh buatkan untuk mereka berdasarkan polisi syarikat mereka. Tetapi diorang kena bayar sikit lah because of that is not our responsibility actually. Okay. Dalam audit program tu, contoh kalau kita kena buat audit cash and bank balance tadi, jadi kita kena dapatkan audit program tentang macam mana proses, dokumen apa nak ambil, nak tengok apa dan sebagainya. So audit program tu lah yang akan bantu auditor untuk buat audit dekat klien. Itu adalah maksud audit program. Okay, jadi audit program ni ada banyak. Satu untuk inventory maybe, satu untuk cash and bank balance, satu untuk sales, satu untuk purchase. Dia berbeza-beza ikut kepada keperluan ataupun kehendak klien kepada kita lah. Alright. So itu maksud audit program dan you already learn juga apakah advantage, kelebihan audit program dan juga kekurangan audit program. Okay, so number 3, we already learn about define, purpose dengan content dalam audit working paper. Okay, apa yang penting dekat sini, audit working paper tu adalah fungsi dia adalah mengumpul everything. Okay, daripada surat perlantikan, engagement letter, kepada discussion between auditor dengan klien, nak tengok apa, nak dapatkan audit program, nak dapatkan dokumen apa kan. So everything would be compiled ataupun diorang kena discuss apakah yang patut dimasukkan dalam audit working paper. Okay, so audit working paper ni dia macam kumpul everything daripada start first sampai selesai kita buat audit. Okay, kita check
kita check dokumen dia tu betul ke, lengkap ke tidak. Everything would be filing under audit working paper. Alright. So, nombor 4 adalah type of audit files. Did you still remember kita ada berapa audit working files? Okay. For those yang cakap 3, very good. Okay, yes. Kita ada 3 audit files. Okay. First is permanent audit file. Permanent audit files adalah maklumat tentang latar belakang company punya information. Maknanya macam kita punya biodata lah. Everything regarding to company punya information akan masuk dalam permanent files. Contohnya, carta organisasi kan, kita nak tahu siapa bos, siapa accountant, siapa kerani and everything kita nak tahu. So kita akan rujuk carta organisation, chart of organisation chart. Itu satu. Nombor 2, maybe semua dokumen tentang penubuhan syarikat. Tentang penubuhan syarikat, dia punya memorandum, dia punya peraturan syarikat, semua ada dekat dalam permanent file. Okey. Nombor 3 yang paling penting adalah laporan audit tahun-tahun sebelumnya. Sebab bila kita dah dapat report audit, kita kena filing dekat mana? Kita kena masukkan dalam permanent because of itu menandakan history. Okay, sejarah tentang proses audit company tersebut. So kita masukkan dalam permanent file. Begitu juga dengan semua manual perakaunan, semua kita masukkan dalam permanent files. Okay, alright. Itu adalah permanent. Okay. Bila nombor 2 adalah current audit files. Okay. Current audit files adalah semua transaction pada tahun semasa. Nama pun current semasa. So if you need a document for current year, tahun semasa kita audit tu, kita kena masukkan dokumen tu dalam current audit files. Okay. Alright, tu current. Okay. Kemudian kita ada yang ketiga, correspondent audit files. Okay, correspondent audit files pula adalah semua dokumen yang bukan tahun semasa dan dia bukan berkenaan dengan history penubuhan syarikat ataupun sejarah syarikat, tetapi dokumen tu kita kena simpan. Okay, dokumen tu kita kena simpan. Jadi dekat mana kita nak letak? Okay, kita akan letak di dalam correspondent file. Dia macam file sokongan lah. File sokongan kepada current dan juga permanent files. Okay. Alright. So, kita ada 3 audit files. Okay. Did you still remember about that? If yes, okay, good. If not, please study back again tau. Okay. Alright. So, this is the revision on topic 1. So, let's continue to second topic, audit evidence. Alright, so this is our topic 2, audit evidence. Okay. Macam saya kata tadi, dia adalah continuously between audit working paper and to audit evidence. Okay. Jadi, apa yang ada dekat dalam audit working paper ni, dia kata yang first, antara content in audit working paper tu usually kita akan ada engagement letter. Kita akan masukkan engagement letter iaitu surat lantikan antara klien dengan auditor. They have to assign us, they have to lantik kita baru kita boleh datang audit dekat company dia. Okay, so dalam audit working paper tu juga kita akan discuss apakah proses audit yang kita akan laksanakan, apakah dokumen-dokumen yang kita perlukan from client kan. Kita perlukan apa? Perlukan invoice ke? Perlukan bank statement ke? Kita akan maklumkan everything dalam audit working paper. Dalam audit working paper juga ada tempoh masa. Kita kena listkan, kita kena dapatkan rancang timeline.
bila nak siap audit report tu. Okay, kena ada perancangan. Dan yang paling penting adalah proses kerja. Agihan kerja kepada each auditor, kita juga akan laporkan dalam audit working paper. So, kita punya boss boleh check kerja kita dah siap atau tidak, sempurna atau tidak. Okay? Alright. Jadi, bila kita dah ada audit working paper, we already know yang kita nak buat audit apa, kerja apa, nak buat bank ke, kan? Nak check inventory. So, kita perlukan dokumen, kita perlukan bukti nak check tu. It's not simply as ada tidak, no. Kita kena ada evidence. Sama macam you all punya cerita lah. When I give you some assessment, bila I give you assessment, I tak tanya you dah siap dah hantar ke belum. I tak tanya macam tu. I check first the document. Document sampai, then approve that you have been done your job. Bila dokumen tak sampai, so I cakap you tak buat. Bila you kata you buat tapi tak ada evidence, so I kata tak buat. Sama macam case audit ni. Okay, before auditor kata client dia follow everything very well, they have to collect, they have to get a proper evidence. Okay, a suitable evidence untuk menjawab soalan-soalan dalam proses audit tadi. Okay, alright. So, dokumen-dokumen tu pula akan dimasukkan ke dalam dokumen yang kita kumpul tu akan dimasukkan sama ada ke dalam permanent file ataupun ke dalam current file ataupun ke dalam correspondent file. Sebab tu you all kena tahu the define of this file. You all kena tahu. Okay. Sekarang ni isu dia apa? Isu dia adalah kita kena collect evidence. You all kena dapatkan evidence sama ada dalam bentuk invoice ke, cash book, bills, anything regarding to accounting records, purchase order maybe, dan juga bank statement. Ini sampel. Okay, sebahagian daripada evidence. Okay. Sebahagian daripada evidence yang kita kena cari, yang kita kena kumpul. That's why you need to learn topic 2. Okay, audit evidence. Sebab apa? Sebab kita nak make sure evidence yang kita kumpul tu enough, mencukupi supaya kita boleh buat opinion. Kita boleh kata company tu buat record accounting dengan baik ataupun sebaliknya. Okay, so sebab tu kita belajar topik 2. Okay, alright. So, let's move. Okay, so ni cerita dia. Kenapa kita kena belajar topik 2? Because of this. Kita nak make sure report yang kita keluarkan tu nanti betul-betul berkualiti dan tepat. Sebab kita dah kumpul evidence yang betul. Alright, so jom kita tengok bagaimanakah kita nak cari evidence ni ataupun apakah jenis-jenis evidence. Alright, so jom kita move to next slide. Dan you all juga akan belajar tentang requirement. Kemudian you all akan belajar tentang type of audit evidence dan source of audit evidence. You all juga akan belajar tentang audit procedure related to audit evidence dengan factors related to audit evidence. Okay, so let's learn for number 1, definition. Okay, number one is definition. Okay, so what are the definition of audit evidence? Okay, audit evidence dikatakan sebagai information that used by the auditor in arriving at the conclusion on which the auditor opinion is based. Okay, audit evidence include both information contained in the accounting records underlying the financial statement and other information. Okay, so audit evidence ni akan digunakan oleh juru audit supaya mereka dapat supaya mereka boleh identify sama ada company tu
ikut prosedur ataupun tidak. So kita kena kumpul beberapa item, beberapa dokumen lah untuk kita check, kan? Okey, audit evidence tak semestinya tentang financial sahaja, transaction sahaja. Kita boleh dapatkan juga bukti daripada ada information, maknanya daripada surat khabar, daripada temu bual, daripada interview, kita boleh dapatkan information tu. Tak semestinya daripada accounting record sahaja. Okay, remember that audit evidence is defined as information. Information that will be used by auditor in arriving at the conclusion. Okay, right. Auditor ni, they cannot assume. Mereka tak boleh buat andaian. Tak boleh kata tengok daripada luar sahaja cakap okay, company ni bagus, company ni follow procedure. Tak boleh. They have to collect evidence. Kena collect evidence. Semua opinion, semua pendapat will be using by apa yang you all dapat from audit evidence punya check tu. Okay? Alright, so let's move. What are the requirement? Okay. Nak make sure sama ada audit evidence ni dia lengkap ataupun tidak, ataupun tepat ataupun tidak, apa yang you all cari tu tepat ataupun tidak, kita kena penuhi dua perkara ni dulu. Dua perkara Kena make sure dua ni you all follow. Okay. Yang pertama is sufficiency. Sufficient. Mesti cukup. Apakah maksud cukup? Cukup daripada segi bilangan transaction ataupun cukup daripada jumlah item yang kita nak tu, okay? The measure of the quantity of audit evidence. The quantity of the audit evidence needed is affected by the auditor assessment of the risk of material misstatement. Okay. Alright. So dia kata kalau nak tahu cukup atau tidak, kadang-kadang auditor tak sure berapa banyak dia nak kumpul, kan? Berapa banyak nak kumpul tu. So they will buat dulu risk, okay, risiko ni, risk of material misstatement. They have to do that first. Okay. Right? Okay, diorang kena buat risiko kepada syarikat tersebut. Kena check dulu risiko. Risiko tersalah catat lah. Okay. Contoh. Kalau mereka ambil satu sampel ataupun dua sampel, ambil sampel. Bila mereka ambil sampel, mereka check sampel tu ada kesilapan daripada debit credit. Okay, ada silap from debit credit. So automatically auditor akan lebihkan jumlah audit evidence yang mereka kumpul. Okay, mereka akan ambil extra. Alright, mungkin before this, kalau company tu okay, mereka akan ambil ikut keperluan. Tapi kalau ada risiko tersalah catat tu, mereka akan ambil extra daripada biasa. So itu adalah sufficient. Sufficiency bergantung kepada risiko company tersebut. Company dia, kalau company klien kita ada risiko ataupun kita check sampel ada misstatement, ada salah record debit credit ke, salah kira matematik ke, automatic kita akan tingkatkan jumlah quantity of audit evidence. Itu nombor satu, sufficiency. Number dua is appropriateness. Appropriateness tu adalah tepat. Maknanya appropriate tu sesuai. Okay. The measure of the quality of audit evidence. The item must be relevant and reliability. Relevant sesuai. Reliability boleh dipercayai. Okay. So, macam mana kita nak tahu sesuai ataupun tidak? Kena tengok kepada audit proses kita. Kalau you all dilantik untuk buat cash and bank balance, you have to get evidence berkenaan dengan cash and bank.
bank statement, cash book, duit tunai dekat tangan, you all nak kira back kan. Kena dapatkan dokumen pengesahan from bank. Okay, lepas tu any transaction yang ada dekat dalam cash book tu kita dapatkan receipt ke, dapatkan invoice ke. That's what we call appropriateness, sesuai dengan apa yang kita nak audit. Relevant, mesti sesuai dengan apa yang kita nak. Reliable pula, mesti kita minta from orang yang betul. Okay, kita minta daripada sumber yang tepat. Kalau you all nak dapatkan bank statement, kita jumpa siapa? Kita jumpa bank lah kan. Kita tanya dekat bank klien kita. Kita tak akan tanya dekat individu dekat company. Kita tak akan tanya benda tu. Dia pun tak pasti. Kita tak percaya dekat dia. So, kita akan tanya dekat bank. Macam tu lah. Alright. So, kalau you all nak tahu ada berapa baki. Kalau contoh you all buat inventory, check stock company tu kan. Macam mana you all nak tahu berapa baki yang sebenar? Dengan siapa kita boleh jumpa? Kita akan jumpa orang yang jaga store lah. Kita tak akan tanya dekat accountant. Accountant tak tahu. Sebab dia bukan tugas dia directly. Okay, kita akan tanya dekat orang yang sesuai. Reliability. Orang yang sesuai. Okay, so that two factor bawah appropriateness, relevance and reliability. Okay, so again, requirement melibatkan sufficiency, sufficiency cukup, quantity berdasarkan kepada risiko klien kita. Okay, kalau klien kita ada buat salah nyata daripada sampel yang kita ambil, automatik kita akan lebihkan quantity dia. Okay, nombor 2 adalah appropriateness. Okay, appropriateness, kesesuaian. Okay, macam mana nak tahu sesuai ke tidak? Ada 2. Relevant, mesti betul dengan apa yang kita nak audit. Yang kedua adalah reliable, dapatkan daripada sumber yang betul. Alright, so that's 2 requirement under audit evidence. Everybody okay? I hope everybody okay. So let's continue. Okay? Alright, so we have come to types of audit evidence. There are 7 audit evidence. 7 audit evidence. So what is that? Okay, let's go to the next slide. Okay, first is physical evidence. Okay, physical evidence mean evidence that auditor can see, can hold. Kita boleh nampak bukti tu. Kita boleh nampak bukti dokumen ke, bukti item ke, kita boleh nampak. Okay. Dan physical evidence ni selalunya untuk check sama ada exist ataupun tidak. Wujud ataupun tidak pembelian tersebut. Contohnya kalau kita kena audit asset. Okay, company tu ada beli lori. 10 biji lori, dia beli 10 biji lori. So, physical evidence dia adalah kita pergi tengok lori tu. Okay, kita pergi tengok lori tu ada ataupun tidak. Wujud ataupun tidak. Kita tak naklah dia setakat ada grant. Kita tak nak. Kita akan minta, kita akan pergi tengok. Kita akan pergi tengok secara fizikal lori tu mesti ada. Bukan setakat tengok je lah. You all kena check dia punya nombor plate, maybe nombor engine. Macam tu lah. Road tag, kena tengok semua tu. Alright. So, nombor 1 adalah physical evidence. Okay. Nombor 2 adalah third party representation. Okay. Contohnya confirmation daripada bank. Okay, kita nak dapatkan jumlah, berapakah jumlah baki duit dekat bank. Okay, so kita akan minta bank hantar kita satu dokumen confirmation. Kenapa kita kata third party? Sebab mereka ni adalah orang luar, bukan klien kita lah. Okay, sebab tu kita kata third party, pihak lain. Okay, lawyer letter. Kenapa kita perlukan lawyer letter? Maybe lah kalau company tu ada dalam proses menyaman ke ataupun dalam proses
nak gabung syarikat ke, beli syarikat ke, mesti ada dokumen untuk ditandatangani kan. Mesti ada discussion daripada segi undang-undang. So kita minta lawyer bagi kita dokumen tu lah. Okay. Ataupun report specialist. Okay, apa-apa saja daripada pihak luar adalah dikenali sebagai third party representation. Okay. Alright. Tu dah 2 dah. Okay. Nombor 3. Okay. So sekarang kita tengok kepada nombor 3, types of audit evidence. Yang ketiga is documentary evidence. So there are 4 basic types of documentary evidence, which is number 1, created by outside party and transmitted directly to us as an auditor. Number 2 is created by outside party but they were transmitted to the client. Number 3 is created and held by client. And number 4, electronic documents such as email or any else lah. Okay, so documentary evidence ni is dia not as document paper ke macam tu, tak. Kita kena remember that evidence ni, bukti ni is not just financial punya bukti, invoice, receipt. Bukan tu saja. Kita juga akan dapatkan maklumat berkenaan non-financial information. Sebab untuk proses audit ni, you have to remember ada macam-macam jenis audit. Kan? Okay, contohlah kalau kita dilantik untuk audit company yang kita nak beli. Okay, klien kita nak beli, dia lantik auditor untuk check sama ada company tu punya nilai pembelian macam mana, tinggi ke, rendah ke, kan. So kita perlu dapatkan semua information berkenaan dengan company tersebut before kita laporkan kepada pelanggan kita sama ada kita nasihatkan beli atau tidak company yang dia nak beli tu. So kadang-kadang kita perlukan maklumat yang lain daripada financial. Okay, contoh, kalau kita akan tengok semua dalam newspaper, dalam magazine, dalam online, berita-berita baik tentang company yang klien kita nak beli tu. So kita akan check semua dokumen, documentary. Documentary tu adalah bukti, bukan transaction, selain daripada tu. Okay. Kadang-kadang kita nak dapatkan pengesahan, okay, tentang pendapat individu ataupun pendapat lawyer ke tentang syarikat yang klien kita nak beli tu. Okay, tu nama dia created by outside party. Orang lain yang buatkan dokumen, tetapi kita yang minta. Okay, sebab tu dia kata transmitted to auditor. Okay, ada juga situasi yang klien kita yang minta peguam dia yang buatkan catatan ke, rujukan ke, buat semakan ke tentang company yang dia nak beli tu. So, dibuat oleh lawyer, ada parti, tetapi klien kita simpan. Okay, tapi maklumat tu kita boleh dapat sebab tu dia kata evidence, bukti. Okay, selain daripada tu juga, klien kita yang pergi tengok sendiri, klien kita yang pergi buat semakan, pergi buat siasatan. So, itu adalah created and held by client. Okay, nombor 4 adalah electronic document. Kita yang search sendiri, Google sendiri tentang prestasi syarikat yang klien kita nak beli tu. Itu maksud dia electronic document. Okay, alright. So, itu adalah jenis audit, jenis evidence yang ketiga. So, we already learn about physical evidence. Kita tengok sendiri. Yang kedua adalah third party representation. Okay, kita dapatkan pengesahan daripada pihak luar. Orang lain, daripada lawyer, daripada bank. Itu nombor 2. Nombor 3 adalah documentary evidence. Okay, so kita dah belajar 3. Alright, so there are 7 types. Okay, of audit evidence. Okay, kita dah belajar 3. Okay, so let's move to number 4. Okay. Okay. Nombor 4 adalah evidence daripada computation. Okay, computation ni auditor buat pengiraan semula tentang
rekod tentang rekod kewangan company tersebut. Okay. Computation are performed independently by auditor, used to verify mathematical accuracy, client analysis and records. Okay. So nanti auditor akan ambil beberapa sampel. Mereka akan buat calculation lah semula, matematik tekan calculator, tak, ataupun they using Excel ke, guna software ke kan. Tapi auditor akan kumpul bukti berdasarkan computation, okay, berdasarkan pengiraan. Okay. Kalau daripada pengiraan tu ada mistake, tak sama dengan klien punya catatan, so diorang akan buat perubahan daripada jumlah sampel audit tu. Okay, sebab tu dia kata evidence, bukti. Okay. Yang kelima adalah data interrelationship. Okay. Alright, so data interrelationship ni usually mereka gunakan auditor akan gunakan software lah. Okay, sebab apa? Sebab kita nak tengok kaitan antara untung syarikat dengan prestasi syarikat ataupun untung syarikat dengan image syarikat. Macam mana kita nak buat ukuran tu? Kan, adakah semakin banyak untung, semakin meningkat image? So kita tak sure. That's why we need to do data interrelationship untuk kita kuatkan lagi pendapat kita, pandangan kita tentang company tersebut. Okay, sebab tu juga kita akan pakai audit software. Alright. Okay, dia kata kat sini lagi, effective for testing reasonableness of certain account balance. Maybe tahun lepas dekat bank 1 juta. Tahun ni dekat bank 5 juta. So they have to, kita sebagai auditor kan, meningkat 4 juta tu, kita pun wonder, is it true? Adakah apa yang berlaku dalam masa setahun tu? So kita perlukan banyak information untuk buat penilaian tentang company tersebut. Okay? Alright. Itu nombor 5. Okay. Nombor 6 adalah client representation. Okay, client representation. Okay, saya move sikit. This one. Okay, client representation adalah kita dapatkan maklumat daripada pelanggan kita. Maknanya kita boleh buat interview. Okay, kita boleh buat interview dengan klien kita. Kita boleh buat soal selidik dengan klien kita. So kaedah dia apa? Ada 2 kat sini. Dia kata yang first adalah oral representation. Okay, oral representation are generally not sufficient as primary evidence but may provide collaboration for other evidence. Selalunya kita auditor kan, dia takkan dapatkan bukti rasmi, bukti sahih lah. Maknanya bukti utama daripada temu bual dengan klien. Klien kita mesti nak selamatkan diri kan. Klien kita mesti cakap baik aja tentang company dia. Okay, so kita tak gunakan oral interview tu sebagai rujukan utama, evidence utama. Tapi kita akan buat interview dengan dia untuk sahkan transaksi yang ada yang kita jumpa. Contoh, kalau dia kata ada beli lori 10 biji, bila kita pergi tengok ada 6 biji je, kita akan tanyalah dekat klien kita, mana pergi lagi 4 biji. Itu adalah oral representation. Kita tanya, okay, untuk kukuhkan dapatan yang kita jumpa tu. Kita pun nak tahu mana pergi lagi 4 biji tu kan. Mungkin bawa keluar ke, mungkin rosak hantar repair ke. Kita akan dapatkan pengesahan daripada oral representation. Selain daripada tu, kita juga boleh dapatkan written representation. Okay, klien kita akan tulis dokumen, akan tulislah. Okay, tetapi dia kata, okay, written representation are required but should not be used as a substitute for other audit procedure. Okay, maknanya kita boleh minta klien kita buat surat sikit. Contoh tadilah, contoh lori tadi. Okay, patutnya ada 10, tapi kita nampak fizikal 6, so 4 tak jumpa, 4 tak ada. So kita minta klien kita buat surat sedikit, representation letter, ke mana pergi 4 lori tersebut. Okay, kita minta dia buat written representation. Sebab nanti kita akan pergi check lah, kalau betul dia kata
lori tu pergi hantar repair. So kita kena pergi check. Betul ke hantar repair lori tu? Okay. Sebab tu dia kata tak boleh ubah. Maknanya bukan setakat klien kita kata pergi repair, kita percaya. No. We have to take apa yang dia kata dan pergi buktikan. Pergi check. Pergi buktikan apa yang klien kita kata. Itu adalah bukti yang keenam, client representation. Dan last sekali adalah accounting records. Accounting records. Okay. Cash book, soci, invoice, receipt, voucher, delivery order. Semua itulah notes kan. Okay. Client accounting records such as ledger and journal may provide worthwhile evidence in themselves. Okay, maknanya dekat mana kat sini, bila kita dapat je accounting records tu, ledger, journal, kita dah boleh percayalah kepada evidence tersebut. Kita cuma kena sahkan betul tak mereka record debit credit, betul tak mereka kira matematikal, tambah tolak tu betul ke tidak. Itu sahaja. Okey? Tetapi kita juga kena hati-hati. Hati-hati tentang effectiveness of internal control company tersebut. Okey. Contohnya, kalau company tu ada seorang sahaja yang rekod cash, pegang duit cash, keluarkan cash, tanda tangan pengeluaran cash, itu ada masalah daripada internal control. Sebab tak ada siapa yang check betul ke duit tu dikeluar masuk. Keluar masuk tu betul. Ada ke orang check? Tak ada siapa yang pantau individu tu buat kerja kan. Jadi kita walaupun kita boleh percaya cash book, tetapi ada kelemahan daripada segi internal control tadi. Maksud dia, saya seorang je yang pegang duit cash. Sayalah yang keluarkan cash. Sayalah yang tanda tangan untuk keluarkan cash. Semua saya. Oh, maybe nanti, maybe akan ada kelemahan sikit dekat situlah. Kalau duit tu hilang, saya boleh manipulate account. Sebab saya yang pegang semua kan. So ada problem kepada internal control. Jadi bila auditor nampak macam tu, auditor kena tambah kuantiti kepada bilangan audit evidence. Okey, tambah. Maknanya sebelum ni kalau dia nak pakai accounting record sahaja, tak bolehlah. Auditor kena dapatkan juga third party representation. Maybe dia akan guna physical evidence. Maybe mereka akan guna computation. Tu maksud dia. Okay. So, kita ada 7 jenis audit evidence. Okay. 7 jenis audit evidence. Nak pakai semua ke? Terpulang kepada relevant, reliability dan juga effectiveness of internal control. Terpulang. Okay, terpulang. Tak semestinya pakai 7. Nak pakai accounting record sahaja pun boleh. Kalau nak pakai physical evidence saja pun boleh. Sekejap ya. Okay. Kat sini kan ada 7? Kan ada 7 kan? So, boleh guna mana-mana. Boleh guna mana-mana. Asalkan cukup, sufficient dan juga appropriate. Tepat, sesuai. Okay. Nak guna semua, boleh guna. Nak guna computation sahaja pun boleh. Nak pakai accounting record sahaja pun boleh. No problem. Okay tadi remember tak? I ada cakap tadi tentang internal control kan? Kawalan dalaman syarikat tu. Kalau lemah, kalau ada problem, auditor nampak ada masalah sikit, mereka akan tambah. Bukan tambah bilangan, tambah jenis audit evidence ni. Mungkin sebelum ni waktu bincang dalam audit working paper, hanya nak guna accounting record saja. Tapi bila mereka check, ada problem dekat internal control. So mereka akan tambah documentary evidence maybe akan tambah computation, maybe akan tambah physical evidence. It depends on the auditor lah. Nak guna kaedah, nak guna jenis audit yang mana. Okay? Nak guna jenis bukti audit yang mana satu terpulang. Alright. So, we have completed types of audit evidence. So, there are 7 types of audit evidence. There are physical evidence, third-party representation, documentary evidence, computation,
data interrelationship, client representation, and accounting records. Okay. Alright. So this is what we have learned in types of audit evidence part. Okay, we are going to continue to sources of audit evidence after this. So now we are going to another subtopic, which is source of audit evidence, sumber daripada mana kita nak dapatkan audit evidence tadi. Okay, sama ada physical evidence, sama ada computation, sama ada accounting record. So daripada mana kita nak dapatkan jenis-jenis yang tadi tu kan? Okay, so there are 5 sumber. Kita boleh dapatkan, boleh minta daripada 5 tempat ini. Okay, 5 punca, 5 tempat ataupun source. Okay, yang pertama adalah independent source. Okay, independent sources. Right. So what is it? Independent source. Okay, evidence obtained directly by the auditor from an independent sources outside the entity is usually viewed as more reliable than evidence obtained solely from within the entity. Okay, example, contohnya, a confirmation of the entity bank balance received directly by the auditor is more reliable than examination of the cash receipt in journal and cash balance recorded in general ledger. Okay, so dikatakan kalau auditor dapatkan pengesahan, dapatkan bukti daripada pihak luar sendiri, daripada bank, daripada supplier kan, auditor yang cari dan dapatkan sendiri lebih dipercayai, lebih reliable daripada kita check dokumen yang ada di tempat klien kita. Contoh yang dibagi dekat sini, dia kata kalau kita dapatkan pengesahan berapa baki bank klien kita daripada bank itu sendiri adalah lebih tepat berbanding dengan kita semak satu-satu record di cash book ataupun di general ledger. Okay, itu maksud dia independent, bebas. Kita auditor yang akan pergi minta dokumen tu daripada another party, daripada pihak luar, bukan daripada klien. Okay, itu yang pertama, independent source. Okay, kalau you can related, kalau you all boleh relate dengan 7 jenis tadi, ada 7 kan? Ada 7 jenis tadi tu, ada 7 types of audit evidence. Which one is identified as independent source? Jenis yang mana satu? Kalau you can relate. What do you think? Which one? Right? So kalau if your answer is third party representation is one of that, is correct. Betul. Third party representation adalah kita, auditor yang pergi minta daripada pihak luar. Kan? Okay, another things is another type maybe adalah dekat documentary evidence created by outside party dan dihantar kepada auditor ataupun dihantar kepada klien. Itu juga adalah independent sources. Okay? Alright. So, itu adalah sumber yang pertama. Kita boleh terus minta dengan pihak lain. Kita minta dengan pihak lain. Okay. Itu yang pertama. Punca yang pertama. Okay. Selain daripada tu, kita juga boleh dapatkan maklumat berdasarkan daripada pemeriksaan kepada internal control, kawalan dalaman syarikat tu. Okay. Bila auditor check, dia kata kat sini, when the auditor assess the entity internal control as effective, maknanya low control risk, selalunya dia akan tengok company tu punya sistem adalah reliable, boleh dipercayai. Tetapi sebaliknya, kalau bila auditor assess, auditor check, okay, internal control company ada problem, rendah, secara automatik dia akan tak percaya kepada dokumen ataupun sumber daripada klien sendiri. Jadi dia akan tingkatkan bilangan dan juga jenis audit evidence tu. Okay. So dikatakan kat sini lagi baik internal control, maknanya lagi baik internal control, maknanya lagi reliable
sources daripada klien. Okay, lagi baik daripada klien lah. Alright, tu nombor 2, internal control. Yang ni siapa yang access? Auditor lah. Auditor yang akan semak. Auditor yang akan check betul ke tak betul ke. Okay, again, my question is, tadi kita ada 7 types of audit evidence. Mana satu yang dikatakan sebagai sumber untuk check internal control? Which one? What do you think? Which one? Pertamanya adalah physical evidence. Bila kita pergi check, tiba-tiba ada missing, lori tu missing, kita buat physical evidence, kita pergi physical evidence, kita check lori tu hilang. Okay, lori tu hilang, secara automatik kita akan, auditor dah ada satu assumption, maybe ada problem dalam internal control. Tu first. Second, dia akan buat client representation. Dia akan temubual klien. Kan? Client representation. Tadi tu ada types tadi ada client representation kan? Dia akan tanya dekat klien. Interview. Dia tanya mana pergi lori yang hilang tu. So itu adalah internal control punya check jugalah. Kalau klien jawab, kalau klien kata tahu, pergi repair ke apa-apa dan mereka pergi check, maknanya internal control dia baik. Tapi kalau klien kata tak tahu mana pergi lori tu dan sebagainya, internal control lemah. Okay. Lagi apa? Lagi dia akan tengok kepada computation. Types of evidence tadi, computation. I can't remember nombor berapa. Nombor 5 kot, computation. Computation. Kalau auditor ambil sampel, dia kira ada salah. Ada pengiraan salah matematik ataupun debit kredit ada salah sampel. Okay. Itu maknanya ada kelemahan daripada internal control. Okay. Alright. So yang kedua sumber daripada mana dia nak dapatkan audit evidence ni, dia akan check internal control dia. Kaedah macam mana? Tadilah physical evidence, dia check client representation, dia buat computation. Okay. Right, so next, nombor 3. Lagi apa sumber? Yang ketiga adalah auditor direct personal knowledge. Okay, kadang-kadang auditor yang dah ada experience, diorang tengok je dah tahu dah nak pakai evidence apa, nak pakai types of evidence yang mana, nak pakai physical ke, nak pakai computation, documentary, third party representation, data interrelationship, ataupun dia nak pakai accounting records. Senior auditor yang berpengalaman, mereka dah tahu. Dah nak tengok apa, nak tengok yang mana. Okay. So it was said here, evidence obtained directly by the auditor is generally considered to be more reliable than evidence obtained indirectly. Okay. Contohnya, an auditor physical examination of an inventory is considered to be reliable because the auditor has direct personal knowledge regarding the inventory. Okay. But walaupun dia kata kat sini, walaupun auditor tu dia ada kemahiran mereka sendiri, ada pengalaman, tapi dia kata ada juga kelemah, ada juga sedikit hiccup lah. Okay. Andai kata auditor tu walaupun dia dah lama bekerja, dah ada banyak pengalaman, tapi ada juga auditor yang kurang pengetahuan sikit lah. Okay, sebab dia tak ada experience ataupun dia tak tahu macam mana company tu beroperasi. Okay. Mungkinlah contoh ya, sebelum ni auditor tu audit sekolah, audit bisnes, bisnes makanan, ataupun dia audit benda lain lah. Tapi tahun tersebut klien dia adalah klien yang melibatkan laut, ataupun minyak, pelantar minyak kan, minyak dekat tengah laut tu. Dia punya klien dia buat keluarkan minyak dekat laut tu. So walaupun dia dah lama bekerja, tapi dia ada kekurangan ataupun dia tak ada kelebihan ataupun tak ada skill daripada segi tu, mereka perlukan specialist. Okay, mereka boleh lantik pihak lain yang pakar untuk bantu mereka check company tersebut. Sebab kadang-kadang auditor dia tak tahu everything. Dia dah biasa kerja audit satu industri tu sahajalah yang dia check. Suddenly kalau dapat another industry, nak pergi kursus lambat, ambil masa. So dia perlukan
specialist, orang yang pakar dan mahir untuk bantu dia siapkan kerja audit lah. Nasihatkan, bagi pandangan dan sebagainya. Okay? Alright, so nombor 3 adalah auditor direct personal knowledge. Yang keempat adalah documents. Ni documents biasalah, accounting reports is document kan. Okay, dia kata audit evidence is more reliable when it exists in documentary form. Okay, bila kita dapat dokumen tu, kita dapat pegang. Bila kita minta invoice, dia bagi kita invoice. Bukan cakap mulut aja kan. Mesti ada dokumen tu. Tak kisahlah sama ada bentuk paper ke, dalam email ke, ataupun macam mana cara pun tak kisah, asalkan kita boleh buktikan. Kita boleh buat pembuktian. Okay. So, dia kata kat sini selalunya apa saja yang dibincangkan dalam board of director meeting adalah boleh dipercayai sebab yang bincang tentang hal-hal keputusan tu adalah director. Makanya apa saja yang mereka bincangkan, klien pun director bincangkan, automatik kita boleh percayalah. Okay, contohlah contoh situasi mereka dalam board of director meeting bincang nak buka company kedua, nak buka subsidiary. Okay, dan semua setuju dalam meeting tu. Jadi bila auditor baca minit mesyuarat, kita tengok, oh, company ada plan nak bina another company, nak buat subsidiary. So kita sebagai auditor boleh tanya progress lah. Kita boleh tanya adakah dah buat, dah rancang sehingga tahap mana proses perbincangan tu. Sebab apa? Sebab kita nak make sure jika dah berjalan mesti direkodkan di mana-mana transaction tersebut. Okay? Ataupun telah dimaklumkan dalam mana-mana medium lah. Okay? Alright, itu. Dan nombor 5 adalah original document. Dokumen asal. Okay. Auditor, mereka prefer, auditor memang kalau boleh kita nak dokumen asal. Dokumen asal tu kita nak. Okay. Kalau dokumen tu hilang, apa nak buat? Kalau dokumen tu tak ada dekat klien, apa nak buat? Okay. Kita akan minta dengan supplier ataupun kita akan minta dengan pihak ketiga. Kalau bank statement hilang, kita minta dengan bank. Kalau geran hilang, kita minta dengan JPJ ke, dengan mana-manalah. Kalau klien kata dia ada beli, dia ada buat transaction beli perabot RM1 juta contohnya, tapi resit tu hilang. Kita boleh jumpa klien, kita boleh jumpa supplier punya klien tu. Kalau dia kata dia beli dengan syarikat ABC, kita pergi syarikat ABC minta salinan resit pembelian untuk kita sahkan transaksi itu berlaku. Okay. Kalau tak ada original document, kita akan kita ada problem sedikit lah daripada segi pelaporan. Tetapi tengok juga adakah yang hilang tu nilai dia material ataupun sebaliknya. Maknanya material tu nilai dia mempengaruhi kepada perubahan untung ataupun tidak. Okay. Tengok juga. Kalau resit tu hilang tapi RM1 nilai dia, keuntungan syarikat 2 juta. So maybe tak material. So tak perlu kita penalize lah. Tak perlu kita kata company tu tak ikut peraturan dan sebagainya. Okay. Sebaiknya kita kena pilih transaction yang besar-besar yang mempengaruhi kepada perekodan untung rugi syarikat. Okay. Alright. So kita dah selesai subtopik keempat. Original source of audit evidence. So let's revise. Okay. So kita ada 5 source of audit evidence. Kita ada independent sources. Kita ada internal control. We have auditor direct personal knowledge. Kita ada dokumen dan juga kita ada original document. So 5 punca ni, mereka ni lah yang akan menentukan type of audit evidence mana yang kita nak guna nanti. Okay? Alright. So kita ini adalah untuk part 1, bahagian 1 dulu untuk minggu ni, bahagian 1. So kita akan continue lagi dengan ada 2 subtopik.
audit procedure untuk audit evidence punya dan juga faktor-faktor. Apakah factors yang affecting kepada audit evidence punya pemilihan ni. Kita nak tahu juga apakah factors yang pengaruhi jenis audit evidence yang kita nak pilih. Alright, so itu kita akan continue dalam part kedua nanti in topic evidence. Okay, so I hope you get a new knowledge, a new information. I hope you get understanding sebab I explain both in bahasa Melayu and in bahasa Inggeris. Okay, sama macam in classes juga, but kita tak jumpa face to face, which is I tak nampak you all punya reaction kan. It's kinda sad, but kita terpaksa hadapi juga situasi ni, and I do everybody is sihat-sihat saja. Okay, and you can follow my subject in a perfect and great situation and way lah. Alright, so as usual, if you have any question regarding to this part, okay, feel free to send me a voice messenger ataupun give me the question in the WhatsApp, and I'm going to reply you back as soon as I get a chance to reply. Okay, so thank you so much. Kita jumpa lagi in part 2 next week. Bye.